dalam sejarah umat Islam khususnya. Kita fokus kepada zaman Rasulullah SAW menjadi pemimpin di Madinah Al-Munawwarah. Kita tengok bahawasanya dalam masyarakat Islam di situ ada beberapa golongan, antaranya golongan yang disebut dengan nama golongan munafiqin, yang mana mereka ni selalu mencari ruang untuk bersekongkol dengan musuh Islam dalam perkara-perkara yang kita lihat cuba untuk menekan Islam tu sendiri. Jadi kalau kita tengok dalam kehidupan dan realiti hidup kita sekarang ni pun, ada golongan yang persis sama sikapnya seperti itu. Jadi saya nak minta kepada Datuk, apakah pandangan Datuk ataupun apakah yang Datuk boleh sebut berkenaan dengan sikap kumpulan yang seperti ini? Kita tak katalah dia munafik macam dalam Quran, cuma kita nak tengok dari segi sikap dia orang tu persis sama. Jadi apa pandangan Datuk dan ulasan Datuk terhadap golongan seperti ini yang selalu juga bersekongkol dengan musuh-musuh Islam dalam urusan menghujung ataupun menekan orang Islam tu sendiri? Persilakan Datuk. Terima kasih. Hadirin dan hadirat sekalian, dalam masyarakat Nabi ada tiga secara umumnya golongan. Yang pertama golongan mukminun, orang yang beriman yang berada di Madinah. Yang kedua ialah golongan kufar, yang tak beriman, clear jelas tak beriman. Yang ketiga golongan munafiqun, golongan munafik. Tiga golongan ini. Golongan yang beriman kita tahu ciri-ciri dah. Golongan kufar kita tahu. Golongan munafik ni ada dua. Satu munafik yang memang dia kufur tapi dia menzahirkan iman, dia simpan kufur. Ibtalul kufur wa izharul iman. Dia menyimpan kufur, menzahirkan iman, dia kafir. Ada satu jenis munafik lagi, munafik perangai. Dia tu tak kafir tapi perangai macam munafik. Hak tu bab lain. Kalau sembang, bohong, janji, mungkir, tapi dia tak, dia beriman. Yang tu munafik ni tak keluar pada agama. Ni kita cerita hak munafik yang ini dulu, bahagian yang ini dulu. Munafik yang inilah yang mengganggu gugat masyarakat Madinah. Nabi SAW keluar dalam peperangan Uhud. Nabi keluar 1,000, sampai tengah jalan 300 geng mereka patah balik. Ganggu. Semayang belakang Nabi, cakap no Islam, tapi mereka rancang sentiasa berdiri bersama dengan golongan kufar. Sentiasa bersama. Ada saja jalan, dia akan sokong belah yang lawan Islam. Dia tak sokong belah Islam. Kalau kita baca surah Al-Baqarah, ni ramai adik-adik kita ni dah tahfiz kan? Kan? Kalau kita baca surah Al-Baqarah, mula-mula Allah kata apa? Alif Lam Mim. Kemudian baca Zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin. Selep hudan lil muttaqin, petunjuk kepada orang muttaqin. Kemudian Allah cerita tentang orang muttaqin. Sampai ayat 5 Allah cerita orang muttaqin, lebih kurang 3 ayat Allah cerita tentang orang muttaqin. Kemudian Allah cerita tentang orang yang kafir. 2 ayat saja. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatamallahu 'ala. Sehingga habis 2 ayat tentang orang kafir. Kemudian Allah cerita tentang golongan yang ketiga ni. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa ma hum yukhadi'u. Wa minan nasi man yaqulu amanna. Ada orang yang berkata kami beriman tapi sebenarnya mereka tak beriman. Golongan apa ni? Ini golongan munafik. Golongan munafik. Allah cerita daripada ayat sehingga ayat 20, 13 ayat tentang mereka. Yang kafir tu 2 lah, pasal dia terang-terang. Hak yang munafik ni Allah cerita panjang sebab nak kena bagi tahu ke hangpa, aku tidak apa tak tahu. Sebab mereka ni nampak mengaku beriman, hakikatnya kufur. Antara benda yang Allah cerita dalam ayat tu apa dia?
wa idza laqul ladzina amanu qalu wa idza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Bila depa jumpa orang beriman, depa kata kami ni orang beriman, kami beriman. Wa idza khalau ila syayatinihim, tapi bila pi kat geng-geng kafir dia tu, inna ma'akum, kami geng hamba. Tu ayat dia, inna ma'akum, kami bersama kamu, kami geng hamba, kami sokong hamba. Innama nahnu mustahzi'un, kami main-main yang nampak tu tu. Terbayang orang Islam menyokong orang agenda orang bukan Islam, memusuhi umat Islam, memusuhi umat Islam. Ini golongan munafik yang di Madinah dikepalai oleh siapa? Abdullah bin Ubay bin Salul. Agendanya sama. Al-Imam Al-Qurtubi di dalam tafsir Al-Qurtubi, apabila ditafsirkan ayat basyiril munafiqina bi anna lahum azaban alima alladhina yattakhidun al-kafirina awliya min dunil mu'minin ayabtaguna indahumul izzah fa inna izzata lillahi jami'a. Allah kata berikanlah khabar basyir, ni asalnya khabar gembira tapi Allah perli, berikanlah khabar gembira kepada orang-orang munafik, sesungguhnya bagi mereka itu azab yang pedih. Siapa dia? Apa tu? Alladzina yattakhiduna al-kafirina awliya min duni mu'minin, orang-orang yang melantik, mengambil orang-orang kafir, bersekongkol dengan mereka dengan meninggalkan orang-orang yang beriman. Dia pergi geng kafir, pergi lawan orang beriman. Allah kata ayah bertaruna indahumul izzah, awak mereka ni duk cari kemuliaan dengan geng-geng kafir ni. Ni penyakit dulu, penyakit dulu. Allah kata fa innal izzata lillahi jami'a, sesungguhnya kemuliaan itu semuanya milik Allah. Terai buat kemuliaan pun akhirnya hina juga. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah, dia kata apa? Seseorang yang bermaksiat tidak menjadi munafik sehinggalah dia menabalkan orang kafir, menjadi bersekongkol dengan mereka untuk menentang orang beriman, jadi munafik. Jadi munafik. Selagi dia tak bersekongkol, dia buat maksiat, dia zina ke apa, dia tak jadi munafik betul lagi. Bila dia bersekongkol dengan orang bukan Islam yang memusuhi Islam, bukan musuh masalah tak bagi ayam duit hutang tak bayar, itu cerita lain. Bermusuh kerana yuqatilukum qatalukum fi dinikum, memerangi kamu pada agama kamu. Sesiapa yang buat macam tu, dia kata yang tu munafik tulen. Walaupun dia pakai lebai, Abdullah bin Ubay semayang belakang Nabi, munafik tulen. Ini soal yang besar. Sebab tu ayat tadi Allah sebelum dalam surah Maidah, Allah kata wa man yaf'al dhalika falaysa minallahi syai. Siapa yang buat macam tu tak ada apa-apa hubungan dengan Allah. Kadang-kadang saya tengok duka cita bukan di negara kita saja, di dunia Islam keseluruhannya. Ketika India membelasah orang Islam, bunuh orang Islam, ada orang pemimpin negara Islam, dunia Islam boleh pergi kata India okey, patut pun orang bukan orang Islam kena. Ada. Tak tahulah, kita tengok di media, harap-harap media selewengkan. Ketika Muslim di China dibelasah bunuh, ada orang Islam, pemimpin Islam pergi melawat, dia kata
Sebenarnya Cina okey, mereka tu yang tak okey. Ada orang Islam, mereka sanggup. Dan mereka anggap itu adalah semua kerjaya politik saya, kerana mereka tu pun pengundi saya. Mereka terlupa ini adalah soal aqidah, soal aqidah. Kita tak cakap soal menyumbang hampa undi, itu urusan apa, tapi soal pendirian orang Islam. Apabila melihat saudara Islam dibunuh kerana agamanya, kita orang Islam, soal akidah. Dan golongan munafik ni, apa dia akan kata? Kita ni bukan apa, nak elok masalah. Nampak? Nak elok masalah walaupun mengorbankan agama. Padahal taklah masalah keramana, bukan hancur pun. Dia jadikan kepenting. Fataral ladhina yusari'una fihim yakuluna nakhsha an tusibana da'irah. Dan kamu dapati orang-orang yang cepat sangat nak sokong musuh-musuh Islam ni. Kalau ditanya mereka, mereka kata apa? Kita bukan apa, kita kena buat penderian macam tu supaya elok daripada ditimpa masalah bencana. Tuan-tuan, sebab itu para sahabat radhiyallahu anhum, kekuatan iman mereka kerana jelasnya mereka wala mereka kepada Allah dan Rasulnya. Allah kata innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salat wa yu'tuna az-zakah wa hum raki'un. Wali kamu, pelindung kamu, tempat kamu bersekongkol Allah, Rasulnya dan orang yang beriman, yang mendirikan sembahyang, yang mengeluarkan zakat dan rokok bersama orang-orang yang rokok. Saudara, tuan-tuan, apabila kita lihat, dia gunalah nama apa sekalipun, kononnya kami ni Islam ramah. Islam apa? Tapi kalau sampai orang nak suruh orang Islam murtad, dia kata tak apa, murtad pun. Dia boleh sekongkol nak suruh orang murtad. Sekurang-kurangnya kalau dia nak kata yang lain, dia nak suruh kita daftar, tak daftar, tu teknikal. Tapi dia kata, dia tak boleh, tak boleh Islam kalau macam tu. Orang Islam, kalau Ramasami kata tak apa, padan dengan Ramasami. Sebut nama dah dua kali. Ini pi mengaku Islam, setuju supaya murtad dengan orang. Sedangkan orang tu telah pilih Islam dengan redha, tanpa dipaksa. Kalau kemudian orang tu sendiri nak tukar agama, kita tak ada masalah. Tapi selagi orang, saya tengok dalam kes ni, saya nak sebut sikit. Ni ada gambar yang tak akhir saya tengok. Dia masih lagi pakai tudung dengan elok. Dan berita tu sendiri kata mak dia bagi tahu, dia minta nak sembahyang zuhur tengah makan. Time sembahyang zuhur. Budak-budak tu. Mari satu orang Islam kata tak patut dia pun masuk Islam. Tuan-tuan boleh bayangkan dia tu pun Islam. Muslim. Yusari'una fihim. Kelam kabut nak menyokong. Ini kata wa may yatawallahum fa innahu minhum. Siapa yang bersekongkol dengan kekufuran yang menentang Islam, mereka termasuk di kalangan kolom kufar itu. Allah Subhanahu wa taala ingatkan, dan Al-Imam Qurtubi kata tadi, inilah nifaq, ibu kepada munafik yang terbesar ialah bersekongkol dengan musuh Islam, memerangi umat Islam. Wallahu a'lam.